Pada zaman dahulu kala, di Pulau Langkawi yang indah dan subur, berdirilah dua gunung megah yang kini dikenali sebagai Gunung Mat Cincang dan Gunung Raya. Namun, pada waktu itu, kedua gunung ini bukanlah gunung mereka adalah dua pahlawan yang sangat terkenal dan dihormati oleh seluruh penduduk pulau. Di tanah Langkawi nan indah terbentang, ada dua gunung yang tak pernah hilang. Mat Cincang dan Mat Raya. Dua sahabat, dua pahlawan, tapi persahabatan itu akhirnya bergoncang. Wahai Mat Cincang, tahniah ya, hari ini anak kamu kahwin. Terima kasihlah sahabatku. Marilah kita menikmati lauk yang disediakan. Sedap betul kan makanan tadi. Majlis mata nak mula dah tu. Jom kita pergi. Kenapa tu? Macam mana aku dengan anak kau bergaduh je Raya. Jomlah kita pergi tengok. Mari cepat kita pergi tengok. Mak Raya dan Mak Cincang pun bergegas lari pergi ke arah anak mereka yang sedang bertengkar itu. Mari cepat kita pergi. Mat Raya dan Mat Cincang terkejut kerana melihat anak mereka bertengkar. Memang benar apa yang dikata oleh Cincang. Abang tak tipu. Abang tipu. Abang ada perempuan lain kan? Saya tahu abang ada perempuan lain. Mak Raya berasa amat marah. Tiba-tiba Mak Raya melempar periuk kuah kari ke tanah. Mat Raya dan Mak Cincang pula bergaduh teruk hingga majlis itu jadi tak terkawal kerana mereka berdua orang kampung cuba menenangkan mereka tetapi mereka tidak menghiraukan kata orang kampung itu. Kau tengok, habis majlis dah huru-hara sebab anak kau. Anakku. Berhenti. Kenapa aku yang salah? Anak kau yang menduakan aku. Tiba-tiba datang sebuah gunung yang bernama Mat Sawak. Mat Sawak cuba untuk menenangkan Mat Raya dan Mat Cincang. Berhenti. Seketika itu mereka berdua pun berhenti dan Mat Sawak pun meminta Mat Raya dan Mat Cincang meminta maaf. Lalu mereka pun meminta maaf. Cincang, aku nak minta maaf. Aku bersama. Di tanah Langkawi yang indah permai, tegak dua gunung saksi zaman silam. Mat Cincang berdiri megah di ufuk, Mat Raya menyambut tenang dan diam. Dulu bersahabat bagaikan saudara, duduk sepakat di tanah pusaka. Tapi perselisihan jadi cerita, dendam membara, bumi pun bergegar. Gunung Mat Cincang gagah berdiri, Gunung Mat Raya saksi abadi. Langit menangis, laut pun bersaksi, persengketaan jadi sejarah negeri. Namun kini damai kembali, dua gunung bersemuka sepi, mengajar kita erti setia, dan luka lama jangan dibiar berdarah semula. Membangun hijau di kaki gunung, burung berlagu menyambut fajar. Cerita lama tak pernah Kesimpulannya, hidup di jiwa, janganlah rakyat dan kita sabar. bergaduh Mari dengar kerana kisah bergaduh lama, boleh menyebabkan bawa kisah kehilangan kasih kawan. dendam. Gunung berkata dalam diam, belajarlah dari silam.